Kita ada satu pegawai kerajaan ataupun swasta yang begitu hebat di pejabat dia. Angka, fakta, kalau dibawa ke meja dia, mesyuaratnya, tanya alasan-alasan. Tapi bila dia ke masjid, dia dengar ustaz ceramah. Walaupun tak logik, dia tak tanya ustaz tu. Doktor, uh, tidakkah mungkin uh, kita melihat saya tak nak kupas uh, dengan mendalam sangatlah sebab nanti jadi tajuk besar. pula. sistem ajaran agama, sistem pendidikan kita, adakah itu menyumbang kepada apa yang disebutkan tadi itu? Macam seolah-olah taklid ataupun uh, percaya membuta tuli kepada yeah. authority, tidak boleh menggunakan akal, tidak boleh menggunakan reason, sedangkan Tuhan memberikan kita akal dan reason untuk uh, membuat uh, apa, apa mendapat pandangan yeah. kita sini terutamanya bila otoriti itu Islam ya yeah. image ni Islam da, uh, uh, kultus ni berlaku dalam semua agama mm. tapi kita konteks kita mm. sekarang kita cakap tentang Islam okey kita ni uh, sering kali uh, gagal ataupun umat Islam ni kadang-kadang dia tak dapat nak bedakan antara menghormati dan fanatik saya hormat uh, ayah saya saya akan tunaikan hak dia sebagai ayah. Tapi kalau dia bercakap yang salah atau ternyata salah, saya tak boleh ikut yang salah atas alasan dia ayah saya. Itu paling simpul untuk kita faham. Guru agama juga demikian. Bahkan hak kepada ayah lebih besar daripada guru. Kalau guru kita cakap yang benar, kita terima. Kalau kita rasa salah yang dia cakap. Walaupun kita hormat guru, tapi tidak berarti kita tidak berhak untuk mempersoalkan apa yang dia. Yang dikatakan idea orang orang lama lama belajar Barang siapa yang banyak bertanya lemahlah imannya hmm. itu telah menyebabkan <laughs> kita telah memandulkan akal sedangkan itu tidak berlaku dalam tradisi Islam hmm. dan tradisi Islam dalam Quran banyak ya salu nak ya salu mereka bertanya engkau mereka bertanya engkau orang boleh bertanya Nabi orang boleh ber, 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 berhujah dengan Abu Bakar orang boleh berhujah dengan Omar walaupun mereka bukan saja khalifah tapi mereka adalah sahabat terbaik. Orang yang paling faham agama. Tidak ada ulama yang lebih besar daripada mereka. Hujan lah. agiullah. Agiullah ya. maksudnya ya. bertanya. Mengapa engkau begini wahai Umar? Tidak tak kata kau siapa untuk bertanya aku. Aku berkawan lama bersama dengan Rasulullah. Ini semua tak pernah dikemukakan dalam tradisi Islam. Kebelakangan ini apabila guru-guru agama. Sebahagiannya rasa tak selesa. Mereka ditanya. Jadi mereka mula menimbulkan soal. Jangan tanya guru. Jangan petikai guru. Sepatutnya hormat guru. Tapi bukan menafi, dia bukan menafikan ya, hak untuk bertanya. Tapi doktor nampak kan apa yang kita cuba maksudkan tadi walaupun bukan semua yang yang uh, mengikut membuta tuli ini akhirnya menjadi ahli kultus. Tapi ia membantu membina otak setengah manusia yang boleh terpedaya dengan kultus. Ya. Mungkin Walaupun sistem tu ada masa dia belajar agama masa kecil tak berkembang sehingga dia mengkultuskan guru, tapi bila ia membesar, dia berjumpa dengan guru yang lain hmm. yang penampilannya lebih baik, ke, apa kemunculannya lebih mengagumkan, maka dia mula tak ya. mau tanya lagi alasan. Alas. Saya buat contoh mudah, contoh ni saya rasa buat. Kita ada satu pegawai kerajaan ataupun swasta yang begitu hebat di pejabat dia angka, fakta kalau dibawa ke meja dia mesyuaratnya tanya alasan-alasan tapi bila dia ke masjid dia dengar ustaz ceramah walaupun tak logik dia tak tanya ustaz tu walaupun dia kata ya lah ustaz beritahu kita ikut je lah hmm. segala logik yang bagus yang dia ada Allah telah kurnia pada dia dia tak bertanya ustaz itu bukan rasul yang kita tak boleh petikah hanya Quran dan hadis pendapat interpretasi tentang agama yang mungkin datang pada si A berbeza dengan si B, si B boleh untuk kita tanya semula. Tapi ketika dia sebelum pencen begitu hebat bila dia pergi ke masjid dia dah cukup. Saya bukan kata kelab masjid ni semua tak bagus. Ada juga yang bagus, ramai yang bagus. Maksudnya yang berfikir, yang bertanya. Tapi mereka mengikut. Sebab tu kadang-kadang ceramah di sebahagian pengisian di masjid-masjid. Kadang-kadang kita lihat kontennya tak membantu membangun ke umat tapi boleh duduk di depannya orang-orang Tan Sri Datuk Sri menghitung hari ha? Ya? <laughs> <laughs> ya sehingga saya kadang-kadang berfikir uh, itu satu hal saya sikit lagi sikitlah pendidikan di sekolah juga kita ada sekolah-sekolah kerajaan satu hal tapi kita ada banyak tahfiz-tahfiz yang tidak berdaftar sekolah agama tak berdaftar ribuan yang tak berdaftar Lepas kerajaan berusaha. Mereka berdaftar. Kerana tafis-tafis ni. Uh, dia salah satu kelebihan dia. Uh, ni timbul pasal GSB ni jugalah. Bila orang tu ada satu tafis. Dia boleh ambil gambar tafis tu. Dia datang ke KL. Dia tunjuk. Dia boleh collect derma. Hmm. Dan itu banyak saya bercakap bagi yang, yang tak terlibat mereka jangan kecil hati. Saya bercakap bagi yang terlibat. Dan hal yang sama berlaku pada JSB ni walaupun bukan anak-anak yatim. Ada anak, anak orang yang mak bapak semua ada. Rumah tu nama anak yatim dan dia buat koleksi yang banyak. Ya begitu juga. Kadang-kadang tahfiz tu kekalah sengit dia lima tahun. Kerana kalau dia betul kan tak dapatlah lah derma tu. Di tahfiz-tahfiz ni siapa guru dia? Siapa mereka yang dapat mengajar anak-anak kita ini Supaya lebih dapat berfikir dengan jangka masa yang panjang. Dahulu saya bercakap pada banyak harta kalangan orang politik. boleh mereka bercakap tentang soal undi 18 tahun saya kata. Bukan soal 18 tahun. Tapi kita telah menghadapi satu suasana dalam negara ini. Di mana orang nak kepada agama, satu yang bagus. Tetapi mereka telah salurkan kandak mereka itu ke pusat-pusat dan sekolah-sekolah yang kadang-kadang tidak cukup kualitinya untuk membangunkan minda agama yang sebenar. Sehingga saya telah terfikir untuk mencadang kepada kerajaan, mewajibkan pada semua sekolah-sekolah ini, ialah critical thinking dimasukkan. Supaya awak sekurang-kurangnya, bila mendengar satu orang cerita, awak boleh juga menilai, betul ke ustaz cerita dari segi fakta sains salah. Dari segi kira-kira pun salah. Macam orang cerita umur dunia 7,000 tahun. Umpamanya. Sekiranya ahli hadis okey lah. Dia boleh tahu sana dah betul. Tapi kalau dia fikir dia belajar tentang sains. Belajar tentang dunia ni. Dunia tujuh ribu tahun kan <laughs> <Umamanya>. <laughs> Simple like that kan? Ya. Yeah. Kan? Benda-benda yang seperti itu. Bagaimana sebab tu kita belajar banyak. Bila dia nak pergi menghadapi dunia yang sebenar. Dunia akademik. Dia kadang-kadang terpaksa letak sebelah agama dia. Padahal tak. Patutnya dia bawa agama bersama. Kerana agama kita evidence-based. Tapi oleh kerana dia tak diajar dengan evidence base. Hmm. ini yang saya maksudkan. Maka kesinambungan lah kepada kultus ini. Ini cerita JSB. Besok datang lagi cerita tarikat lain yang sama juga. Hari tu datang mana apa orang Arab mana pakai serban kononnya keturunan Nabi, Nabi apa bakat semua bagi depan siapa tengok mata dia, dia pun Masya Allah, Allah janggut dia Masya Allah baju mana dia pakai dia di, rumah, di kampung dia pakai seluar jin je Gambar dia tu betul, Tapi betul, bila betul. mari sini Dia ya. Oh Masya Allah Orang tak bertanya macam mana ke? Dia hebat Tak ada benda yang dia hebat pun Dia bercakap Tak menunjukkan hafalan dia hebat ke Hadis dia hebat ke Tak ada Tapi Semua pakat Yang perempuan-perempuan kita tengok pun dah cair <laughs> <laughs> Dah Ini nilai-nilai ni Lepas orang kata Eh jangan petikai itu keturunan Nabi Sedangkan berapa banyak Syait dalam negara kita ni Kan hmm. <laughs> dia sudah tak boleh fikir kerana ada pihak dan kultus ni satu hal lagi ialah ada orang tengah hmm. orang tengah yang untung macam JSB ni lah. Hmm. yang tersiksa budak-budak tu lah yang untung ada dalam